Kita juga baik ni, tiada yang terkecuali. Hai kamu kembali bersama dengan saya Nera di jam yang kedua sudah. Jadi seperti mana Nera sudah kasih kongsi sama kamu orang tadi tu kan, kita ada dua tetamu khas pada hari ini, yaitu Encik Muhammad Hamizan Safwan bin Willy, kaunselor berdaftar dan di bawah Lembaga Kaunselor Malaysia, dan merupakan seorang kaunselor yang bekerja di College Cyberjaya KK. Dan juga kita ada Cecily Mita di sini, wakil belia, di mana beliau adalah seorang pelajar diploma psikologi yang sedang menuntut di College Cyberjaya Kota Kinabalu. Jadi mau tanya dulu dorang punya kabar pada hari ini. Apa kabar kamu orang? Sihatkah? Sihat, saya sihat saja. Ya. Wah, ini saya dengar-dengar ini adalah macam first time kamu orang ini berada di Konti Kopi FM dan di interview di radio lah kan? Iya. Ya, jenuh-jenuh tu perasaan tu, okey kak? Nervous juga lah sikit-sikit ya. Okey, tapi apa-apapun yang penting hari ini kita walaupun nervous ke apa, kita akan kongsikan banyak info kan pada hari ini dengan topik pasal belia resah, adakah kamu peduli. Jadi memandangkan hari ini adalah hari yang baru lagi, dan ini pertama kali bersama dengan diorang juga. Saya pun sangat berbesar hati sebab dengan topik yang sangat menarik untuk segmen Mind to Heart. Jadi saya mau tanya dulu, kita punya tetamu pada hari ini, mungkin kepada Encik Muhammad Hamizan, ataupun saya boleh panggil Mizan saja. Mizan, okey, nama manja. Iya. Okey, kalau Mizan boleh kasih cerita dengan lebih dekat lagi berkenaan tentang berapa lama sudah Mizan berkecimpung dalam sebagai kaunselor berdaftar ni? Oh, untuk sebagai kaunselor berdaftar tu saya berdaftar under Lembaga Kaunselor Malaysia last year lah. I think it's around March. Saya dapat lesen saya. But I start working earlier in December 2021 tu saya sudah bekerja sebagai kaunselor lah. But berdaftar around March 2022 until right now lah. Wah, kira 1 year sudah tu kan? Oh yo, 1 year sudah. Jadi kita mau tanya juga kita punya sis di sini, semandak yang cantik ini, Cecily Mita, di mana Cecily adalah seorang pelajar diploma psikologi yang sekarang masih lagi menuntut di College Cyberjaya KK. Jadi berapa lama sudah tu menuntut di sana? Saya menuntut sana start April 2022, masuk April depan. Saya dah lama lagi lah tu kan, macam minggu depan. Saya 1 year sudah. Wah, minggu depan. Wah, sebenarnya berapa lama tu sambung study di sana? Dalam 2 tahun 8 bulan lah untuk diploma psikologi. So memang minat lah dalam psikologi. Iya, first time interview time mau masuk college pun saya sangat berbesar hati juga dalam ni bidang lah. Wah, ini itulah orang bilang kan kalau dalam psikologi ini orang jarang-jarang kita dengar bahkan yang orang masuk dalam ambil ni bidang apa semua, tapi ini adalah satu orang bilang kalau bagi saya sangat interesting lah. Jadi kepada kita punya tetamu pada hari ini Mizan, dan juga saya panggil Cecily. Boleh? Cecily pada hari ini di mana kita akan bincangkan topik yang akan memfokuskan kepada kesihatan minda, di mana kita mengharapkan supaya ini topik yang kita akan bincang sekejap lagi dapat membantulah untuk meningkatkan kesedaran pendengar-pendengar Kopi FM, sesiapa saja di luar sana, tentang kesihatan minda yang sangat penting untuk kita jaga. Jadi topik yang akan kita bincangkan macam Nera sebut tadi, iaitu belia resah, adakah kamu peduli. Tapi sebelum itu kan kita masuk dengan lebih dalam juga tentang topik yang akan kita bincangkan pada hari ini, sebab saya mau tanya kita punya tetamu jemputan pada hari ini, yaitu Mizan. Macam mana bermulanya perjalanan Mizan dalam menjadi advocate ataupun individu yang membuat advokasi sama isu kesihatan minda selain daripada career Mizan yang sudah sememangnya seorang kaunselor? Oh, okay. So, saya memang bermula jadi advocate kepada kesihatan minda ni sebab pertama sebab career saya lah sebagai seorang kaunselor berdaftar.
memang saya memerlukan untuk mempromosikan isu-isu kesihatan minda lah. Kedua sebab kerjasama saya bersama dengan Youth Prep Center dalam projek Mind Matters mereka, itu dia sebuah projek yang berfokuskan dengan kesihatan minda lah. Dan diorang banyak memberikan saya peluang dengan lebih meluas untuk melibatkan aktiviti-aktiviti yang berkaitan dengan kesihatan minda. Macam di tempat kolej saya sendiri, tempat saya berkhidmat tu, saya dengan juga rakan sekerja dan juga pelajar-pelajar banyak juga menjalankan program advokasi kesihatan mental lah, macam program bantuan makanan, ada juga monthly mental health talk yang memang kami akan jalankan tu lah untuk warga-warga kampus di situ. Lepas tu, dan ini semua projek di bawah projek Mind Matters lah dengan kerjasama Youth Prep Center. Memang program-program macam ni dia bermanfaat lah, sebab kami sendiri boleh lihat di mana para pelajar dan juga warga kampus di kolej saya, dia dapat perubahan yang positif lah. Ya, boleh nampak dari segi kesihatan minda mereka bila dong join aktiviti-aktiviti macam ni. Ya. Wah, ini bermula dari bila lagi ni? Ya, untuk program My Matters, ya ada juga sebelum ni, tahun-tahun sebelum ni Youth Prep dorang ada kerjasama dengan college lah, but not with me, with the other counselor kan. And so right now Youth Prep in collaboration with me lah. So ada juga yang sudah berlaku, ada juga yang akan in the future lah. So macam bantuan makanan dengan under Youth Prep. Kalau bantuan makanan tu, itu lebih dia macam mana tu, boleh Mizan kasih share? So dengan kerjasama dengan Youth Prep ni kan, My Matters ni dari segi bantuan makanan tu, so in term of budget we get from Youth Prep lah. After that dari pihak saya we will arrange a committee untuk beli makanan tu, usually makanan kering lah yang kami akan beli, sebab dia tidak cepat spoil kan. So kami beli makanan kering macam beras, and then makanan dalam tin, biskut, and then kami akan bekerjasama dengan kami punya MPP lah, Majlis Perwakilan Pelajar kami, to pack the food, and then we will give to 200 student lah yang sangat memerlukan makanan-makanan tu. Kami akan juga selitkan macam flyer di dalam macam goodie bag yang ada makanan tu. Kami akan selitkan flyer related to dengan mental health. So sambil orang dapat bantuan makanan tu, orang juga dapat info mental health lah, kesihatan minda. Bagus kan? Sangat-sangat bagus Dan itu perkongsian daripada si Mizan tadi kan. Jadi kita mau ke pengenalan dan perbincangan tajuk utama pada hari ini, iaitu keresahan. Di mana kita punya topik pada hari ini adalah belia resah, adakah kamu peduli? Jadi adakah kamu peduli atau tidak ni? Itu yang akan kita bincangkan sekejap lagi di segmen Mind to Heart bersama dengan Mizan dan juga Cecily di Kupi-Kupi FM. Kita juga begini. Hai gemurang, masih lagi di sini bersama dengan Nera di segmen Mind to Heart. Bersama dengan saya juga pada hari ini kita ada dua orang tetamu jemputan kita pada hari ini, iaitu Mizan dan juga Cecily. Di mana Mizan adalah kaunselor berdaftar dan Cecily adalah wakil belia pada hari ini dengan topik kita berkenaan tentang belia resah, adakah kamu peduli. Jadi soalan yang seterusnya berkenaan tentang pengenalan dan perbincangan tajuk utama ini kan. Kalau bila kita bercakap pasal keresahan, ada lagi sebagian besar daripada masyarakat tempatan kita yang tidak tahu pasal apakah itu keresahan, ataupun dalam bahasa Inggris orang bilang kan anxiety. Ada orang anggap keresahan ataupun anxiety ini cuma macam perasaan yang risau, yang biasa-biasa saja kan. Jadi menurut pengetahuan Mizan sendirilah kan, apa sebenarnya keresahan ini dan apa faktor terjadinya ini keresahan? So kalau kita bercakap dan keresahan ni kan, dia jatuh di bawah kecelaruan lah, disorder. Nama penuh dia ialah kecelaruan keresahan lah, atau dalam bahasa Inggeris dia ialah anxiety disorder. So anxiety disorder ni dia bukannya satu sajalah, dia ada kumpulan-kumpulan, dia ada adik-beradik dia sendiri. So dia dalam kumpulan kecelaruan mental lah yang dicirikan sebagai ketakutan yang berterusan, berlebihan ataupun melampau lah. So macam kerisauan ni dia bukannya perasaan risau saja, macam saya cakap tadi, dia mestilah ketakutan yang berterusan ataupun dia berlebihan ataupun melampau. Dan juga kebimbangan, dia juga boleh jatuh kepada pengelakan objek, situasi ataupun interaksi sosial lah.
So macam untuk mungkin ramai yang tidak tahu, sebenarnya fobia tu macam fobia macam afraid of height kan, takut ketinggian tu sebenarnya pun jatuh di bawah kategori keresahan juga. Iya. So macam dia ada beberapa lah jenis keresahan yang mungkin ramai orang tidak tahu kan, sebab kita sebut anxiety je, resah. Tapi sebenarnya dia ada kategori-kategori dia sendiri. Contohnya kecelaruan keresahan menyeluruh, ataupun orang dalam bahasa Inggeris dia generalized anxiety disorder. After that ada kecelaruan panik ataupun panic disorder. Lepas tu kita ada fobia khusus lah, macam saya cakap tadi. Fobia masuk dalam kategori keresahan, which is specific phobia. Other than that, kita ada kecelaruan keresahan sosial ataupun social anxiety disorder, di mana dia takut dengan orang lain, ataupun di mana yang aktiviti yang bersosial kan, yang ramai orang. Iya, ramai orang macam mau pergi party-party, annual dinner, dia kan takut. So ini under inilah kecelaruan keresahan sosial. Lepas tu kita ada juga agorafobia. Agorafobia ni di mana dia takut kalau tiada jalan keluar. Contohlah kan kita mau dekat-dekat Ramadan sudah kan, contohnya bazar Ramadan tu, dia kan sangat takut dengan bazar Ramadan tu sebab crowded. So dia takut tidak jalan keluar. Macam kita tahu apa yang jadi di Korea yang stampede tu kan. So macam agorafobia tu boleh kita cakap dia derive daripada itulah, takut tersekat, takut tidak jalan keluar. Lepas tu kita ada juga kecelaruan keresahan pemisahan atau perpisahan. Basically dia resah kalau ada berpisah dari ibu bapa, break up daripada relationship, penceraian, macam itulah. So kalau tapi untuk keresahan ni juga dia ada kriteria diagnostik dah. So macam individu tu dia mestilah ada perasaan yang bimbang, yang berlebihan, yang tidak seimbang ni kan, dia mestilah dalam sekurang-kurangnya 6 bulan. Ya, ini ialah macam diagnostik lah. Macam contohlah saya tanya Chesley kan, bila sudah kau resah ni? Baru 2 minggu. Mungkin ya itu memang resah, tapi belum lagi cukup lama untuk kita cakap dia ni boleh didiagnos yang orang yang ada anxiety lah. Yang serius. Ya, kalau betul-betul serius ni dia 6 bulan, selama 6 bulan tu dia rasa dia anxiety. Ya, so macam dia akan usually efek lah. Dia akan mengakibatkan kesusahan, kemerosotan yang ketara dari segi bidang sosial dia, dari dia punya kehidupan seharian, dari pekerjaan dia. So macam, tapi juga macam untuk yang keresahan ni kan, dia mestilah bukan daripada medical condition dah. Bukan daripada medical condition, bukannya daripada ubat-ubatan ataupun apalah, bukan daripada dadah pasal gangguan guna. Dia tidak boleh datang daripada tiga-tiga ni. Ya. So dari segi faktor pula kan, faktor ni saya boleh kongsikan ada 3 di sinilah. Satu ialah faktor biologi. Faktor biologi ni di mana dia boleh contribute lah, orang cakap menyebabkan keresahan kan, kalau dia ada kecenderungan genetik. Kecenderungan genetik ni bila contoh macam Chesley, dia ada ahli keluarga dia yang ada sejarah mental illness, ataupun orang cakap penyakit mental kan. So itu macam mungkin Chesley pun akan dapat tu daripada genetik. Ya, itu mungkin faktor biologi lah. So other than that, ketidakseimbangan kimia otak juga boleh menyebabkan keresahan, dan juga keadaan perubatan lain lah yang menjejaskan sistem saraf. And then faktor kedua ialah faktor psikologi lah. Faktor psikologi ni dia termasuk memang ditekankan lah, ialah pengalaman hidup awal kanak-kanak. Itu sangat penting. Apa yang terjadi time kita kanak-kanak tu, actually dia akan terbawa-bawa kita sampai kita besar. Di efek kita punya kita punya mental. Iya, sampai kebesaran dia akan ikut-ikut. Tapi dia boleh di-resolve lah, dia boleh diselesaikan juga. So macam daripada awal kanak-kanak tu macam peristiwa traumatik, and then sejarah penderaan mungkin dari segi fizikal ataupun mental lah. And then mungkin daripada dewasa pula actually. Dan memang kanak-kanak tu boleh menyebabkan lah keresahan, tapi boleh juga bila yang sudah dewasa ni kan, kita sudah dewasa atau kita sudah umur pertengahan, boleh juga tiba-tiba keresahan tu tiba-tiba ada. Ya, ini disebabkan macam contoh tekanan daripada konflik yang berterusan lah, sama kehidupan peribadi ataupun kehidupan di tempat kerja dorang. Dan faktor yang ketiga pula ialah
faktor ke persekitaran lah, dia boleh menyebabkan juga keresahan kan, di mana macam peristiwa kehidupan yang menimbulkan tekanan ataupun macam penceraian ataupun macam tu juga kehilangan orang kesayang, pendedahan dengan keganasan. Bencana alam pun boleh menyebabkan keresahan, macam mau banjir pula ni. Macam anxiety, aku fikir mau banjir macam tu. Lepas tu ataupun peristiwa-peristiwa traumatik yang lain lah. Tapi kita penting untuk kita take note ataupun ambil perhatian yang punca khusus keresahan ni sebenarnya dia berbeza daripada individu yang lain. Mungkin for me lain, Chesley lain. And then so macam dia boleh juga bergabung lah, macam persekitaran psikologi macam tu atau biologi, psikologi bergabung macam tu. Ya, macam tu. Macam ya. Kan. Kalau macam social media ni pun kan sebenarnya boleh juga mengakibatkan anxiety kan, kalau kita kadang-kadang ada yang share pasal berita-berita yang macam yang Mizan ada sebut tadi tu bencana alam, tapi bencana alam tu tidak berlaku di tempat kita, cuma di negara lain begitu. Betul. Kan? Ada yang macam baru-baru ni bencana alam yang berlaku yang sangat teruk di Turki semua tu. Itu pun even kalau saya baca pun saya macam kok beli takut yang orang macam adakah akan berlaku di tempat kita. Betul. Begitu kan. Macam even KK and Sabah itself pun pernah juga kita ada sejarah gempa bumi sebelum ni kan. Ya, so macam bencana alam tu pun boleh juga menyebabkan kita rasa resah lah. Ya, betul. Yang kau takut lagi, mana tahu kah begini kah, banyak persoalan dalam kepala juga tu kan. Iya. Okay. So macam kalau bagi pandangan Mizan lah kan, adakah ini isu keresahan biasanya dia berlaku dalam family, dan macam mana itu isu keresahan dia boleh memberi kesan sama kepada sesiapa sejak golongan? Oh iya, so macam isu keresahan ni kan dia bukan saja boleh jadi dengan ahli family kita lah, ahli keluarga kita. Dia boleh jadi dengan rekan sekerja kita, rakan-rakan baik kita kan. Semua yang mungkin orang-orang yang kita kenal pun ada juga keresahan lah. Dia macam dia memang possible untuk orang dapat. So macam keresahan dari segi individu ni kan dia boleh efek dalam berbagai cara lah, tapi mostly dari segi fizikal dengan emosi dorang lah. Dia boleh memberi kesan dari segi fizikal dengan emosi dorang. Dan macam secara lagi mendalamkan dari segi fizikal dorang yang kita boleh nampak individu yang kena anxiety ni kan, yang resah ni usually dorang punya heart rate tu lagi laju daripada yang biasa lah. So macam lagi berdegup-degup jantung dorang. Lepas tu dorang susah mau bernafas. And then sometimes dorang akan berpeluh lah, tapi dorang akan bergegar. And then dorang rasa mau muntah, loya, lepas tu pening kepala, sakit kepala. Ya, itu dari segi fizikal lah. Kalau dari segi emosi pula, keresahan ni dia boleh membuatkan dorang rasa lebih gelisah, lagi bimbang, lepas tu lagi takut dan lagi panik. Dorang rasa macam diri dorang ni dalam bahaya. Itulah dari segi emosi. Boleh jugalah dari segi fokus pun sudah resah kan. So susah dorang ni mau ambil perhatian sebenarnya, ataupun untuk mengekalkan dorang punya fokus tu sangat susah. So macam dorang tidak boleh fokus buat kerja, susah dorang untuk buat kerja. Lepas tu tidur dorang pun boleh terganggu sebenarnya. Pandai terbangun-bangun. Ya, betul. Macam ada one of my closest friend lah, macam sometime at night macam sudah tidur kan. Sudah tidur 4 jam tiba-tiba terkena panic attack at night. Yang palpitation lah. Ya. So macam time malam terkena panic attack, terganggu lah tidur dia tu kan. So macam in term of tidur ni kerusan dia boleh kalau macam kita berfikir benda lain yang kan tidak selesai, macam unfinished business, kita suka belum siap pula kerja tu, resah pula aku macam tu. So macam sukarlah untuk dia tidur. Dan bila dalam tidur pun orang terbawa-bawa fikiran tu, susah untuk orang terus tidur. So macam orang ni kan bila bangun kan orang lain rasa segar, tapi orang ni rasa penat. Sentiasa resah kan, sentiasa berfikir. So menyebabkan keletihan lah, ataupun dorang punya productivity itu pun berkurang. Ya. Jadi banyak juga lah dari segi mengelak pun kan,
kan saya jawab tadi macam fobia tu pun ialah jatuh di bawah kategori keresahan kan. So usually orang yang ada resah ni ataupun fobia, dorang ada fobia masing-masing kan, dorang usually akan mengelak lah. Contohlah baru-baru ni kan kita ada fun fair di Likas tu kan. So orang yang ada ketakutan ketinggian lah, orang cakap kan afraid of heights kan, dia tidak akan mau naik ride yang macam berputar-putar tu, ya kan, naik tinggi-tinggi tu dia akan elak lah. Ya, so ni yang ini akan saya cakapkan sebagai tingkah laku yang mengelak lah. Ataupun macam contohlah agorafobia tadi tu kan, dia akan avoid untuk naik kapal terbang. Sebab kapal terbang mana boleh keluar kalau kita sudah masuk. Ya. So macam kalau contohlah ada ahli keluarga kita yang ada agorafobia kan, yang afraid atau tidak jalan keluar kan, so, macam susah untuk kita plan bercuti, melancong. Ya. So dari segi kesihatan fizikal pula kan, in the long term kan dia macam boleh membuatkan tekanan darah tinggi, masalah jantung dan juga masalah pencernaan lah. Mengakibatkan kesihatan fizikal juga macam ya betul, sebab macam previously pun ada sebelum ni one of my closest family kan admitted to hospital, masuk hospital emergency sebab ada tekanan darah tinggi. Tapi it's actually anxiety, keresahan yang menyebabkan dia menunjukkan tekanan darah tinggi. And then doctor said actually kamu ni ada anxiety ni, macam tu. Even dari usia muda kah, tidak kisah umur kan, boleh juga begitu. Betul. And then yang my family ni actually kuat berumur sudahlah. Ya, so saya cakap tadi yang yes, daripada yang kanak-kanak tu, apa yang kita lalui time kanak-kanak tu memang juga boleh membawa kepada time kita sudah dewasa kan. Tapi time kita sudah dewasa tu, time kita sudah berumur tu pun anxiety tu pandai datang. Betul. Ya, dari segi mungkin sebab kerja kita anxiety, mungkin sebab kita punya love life kita, itu pun boleh membuatkan anxiety lah. So memang secara keseluruhan kan keresahan ni dia memang boleh memberi kesan yang ketara lah dengan kualiti kehidupan seseorang individu tu. Dia boleh menjejaskan dari segi fizikal, dari segi emosi dorang, dari segi dorang berfungsi dengan kehidupan seharian dorang lah. Begitu banyak aspek kok kan yang akan terjejas kalau dia berpanjangan begitu kan. Kalau bagi Cecily pula kan, apa pendapat Cecily sendiri? Cecily pernahkah mengalami situasi di mana Cecily rasa macam resah, lepas tu tidak dapat kontrol lah? Apa situasi ataupun pengalaman yang biasanya membuatkan Cecily datang itu keresahan? Kalau pada diri saya sendiri saya tidak pernah lah mengalami, tapi ada beberapa kawan saya yang pernah lah mengalami. Kalau saya cerita-cerita sama dorang, kalau time dorang resah lah kan dorang mula bernafas laju gitu, menggeletar, dorang gitu kan. Saya coba kasih cool down dorang lah, suruh dorang saya akan suruh dorang kontrol pernafasan dorang supaya dorang lebih tenang tuh. And then bila dorang tenang, saya coba cari ruang untuk kami bercerita lah. Jadi bila dorang sudah tenang, kami sudah dapat ruang, kami bercerita. Rupanya ada overthinking gitu. Overthinking ni pun mungkin dari salah satu yang tadi Mizan kasih cerita tuh, dari salah satu tuh lah overthinking dorang. And then saya minta dorang lah kasih cerita saya macam mana, apa yang sebenarnya mengganggu pikiran dorang gitu, yang boleh buat dorang begitu kan. Dorang overthinking apa gitu. Bila dorang sudah kasih tahu gitu. Kalau saya rasa saya boleh saya faham lah, setahunya saya akan memahami lah kan. Sebab macam mana kita mau tolong orang kalau kita tidak faham kan. Iya betul. Sudah faham situasi dia, baru saya akan bagi dorang kata-kata dorongan lah, supaya dorang akan dorang punya self confidence ni naik balik lah. Sebab itu selalunya kalau dorang rasa kan, dorang punya self confidence pun turun bah selalu. Betul. Jadi sangat bagilah kata-kata semangat yang lebih positif supaya dorang jadi lebih positif balik, supaya dorang oke lah lepas tuh. Selalu saya buat begitu aja lah. Kebanyakan kawan saya dari SMK lah selalu, memang saya banyak saya enggak juga banyak bagi yang terlampau lah. Cuman kalau saya rasa macam boleh under control lagi, saya tolong. Tapi kalau saya rasa kau ndak boleh nih begini, jumpalah konseling, saya bilang. Kalau macam yang saya nampak saya tidak boleh dapat tolong lebih sudah, selalu gitulah.
jadi itulah salah satu orang bilang contoh kan sebagai individu kalau kita mau membantu seseorang kan, kawan kah siapa-siapa. So, kadang-kadang kalau ada orang ada masalah macam ni, ada juga yang macam, kenapa dia ni ada sejak apa? Macam yang, macam tepelah mau layan dia ke apa kan, tapi kita tidak tahu sebenarnya apa dalam fikiran orang kan, yang sebenarnya orang tidak dapat kawal. Begitu. Jadi itu sharing daripada Cecily dan juga Mizan sebenarnya tadi itu. Dan kita berehat dulu seketika, oke? Sebab banyak lagi yang orang mau tanya orang nih, banyak lagi yang orang mau cerita, banyak lagi orang mau share sama kita semua di segmen Mind to Heart pada hari ini di Kupi FM. Kita juga by ini. Hai gemurang, kembali lagi di sini bersama dengan saya Nera di jam yang seterusnya ini, dan masih lagi bersama dengan saya kita ada Mizan dan juga Cecily di segmen Mind to Heart dengan kita punya topik pada hari ini yaitu belia resah adakah kamu peduli. Jadi kalau dalam family kadang-kadang kan susah untuk kita tahu bila ada ahli keluarga kita yang ada apa yang orang bilang anxiety, sebab terdapat sesetengah ahli keluarga yang suka kasih tapuk-tapuk apa yang dorang lalui, apa yang dorang rasa. Mungkin juga sebab dorang malu kali untuk kasih share ataupun kasih lo masalah yang dorang hadapi. Dan saya percaya penting untuk kita apa orang bilang bantu kita punya family yang mengalami isu ini supaya kehidupan kita punya family sendiri dapat berkembang dengan bagus. Jadi mungkin bagi pendapat Mizan mungkin boleh kasih share macam mana untuk kita mengenal pasti kalau ada ahli keluarga kita ni ada mengalami isu keresahan dan macam mana kita sebagai family dapat bantu diorang yang untuk mengalami ini situasi. So untuk yang ahli keluarga yang ada keresahan ni kan atau ada anxiety ni mungkin mencabarlah juga untuk kita kena pastikan kita punya family sendiri yang ada anxiety. Macam kamu cakap tadi, ada yang setengah dorang ni pandai kasih sembunyi ataupun macam malu dorang mau bagi tahu dorang ni ada anxiety. Tapi macam dia ada beberapa tanda lah, kita boleh simptom dorang, gejala dorang yang kita boleh observe, kita boleh perhatikan yang dorang ni ada untuk supaya kita boleh kenal pasti yang dorang ni sebenarnya ada keresahan, anxiety ataupun even a mild anxiety kan. So macam yang kita boleh tengok firstly ialah dorang ni terlampau berlebihan rumia kebimbangan tu, kerisauan dorang terlampau berlebihan. Contohnya dorang terlampau risau dengan perkara orang macam perkara lain kan, orang anggap remeh kan, tapi dia terlampau fikir risau dengan benda tu. Contohlah time kenduri kan, kita mau masak kan, dia bilang nanti meletup tong gas tu, padahal orang lain tak terfikir pun pasal benda ni, tapi benda tu terlintas di otak dia. So kita boleh nampak sudah macam okey ke dia ni macam tu. Lepas tu macam saya ada kongsikan tadi, ahli keluarga yang ada keresahan ni usually diorang akan mengelak benda yang boleh trigger diorang punya anxiety. So macam diorang akan mengelak dari situasi tertentulah, macam acara sosial. Kalau dia ada social anxiety ataupun keresahan sosial kan, dia akan elak di mana yang banyak orang. Macam kenduri-kenduri itu dia tidak datang sebab dia takut dengan orang ramai. Atau macam saya cakap tadi lah, ada macam dia agorafobia kan, dia akan susahlah untuk melancong, susah, dia tidak mau masuk kapal terbang sebab tidak ada jalan keluar. So kita observe lah, mungkin kalau kita pergi kawasan-kawasan tinggi, contohlah kita pergi macam luar negara yang ada bangunan tinggi kan, dia tidak mau pergi, dia bilang tinggi itu takut saya, macam tu dia. So kita boleh nampak lah di situ dia ni mengelak. So macam dari segi sama juga lah macam saya dah kongsikan tadi, kita boleh nampak daripada segi fizikal dia. Kita boleh nampak mungkin dia bilang macam dia mungkin ada cakap mau pecah sudah jantung aku ni, dia bilang. So kita tanya kenapa jantung kok macam laju berdegup. And then kita boleh nampak dia berpeluh, dia bergegar, menggeletar. Lepas tu sesak nafas. Kan ini kan simptom gejala fizikal keresahan. So kita boleh observe lah dari situ kalau ahli keluarga kita ada simptom-simptom ni. Lepas tu dia ni suka, yang orang yang ada resah ni, dia mungkin senang dia rasa jengkel, atau dalam Inggeris dia annoyed. Senang dia mau annoyed. Ya, sebab mungkin orang cepat marah juga, cepat rasa gelisah. Macam walaupun tidak sebab yang jelas kenapa dia mau annoyed, kenapa dia mau cepat marah, dan kenapa dia cepat mau gelisah. Ya, macam itu jugalah macam gangguan tidur juga. Ahli keluarga kita yang macam ada rasa ni, usually dia punya sleep tu
dorang punya sleep tu tidak quality lah, saya boleh cakap. So macam sebab dia terbangun bangun tidur, ataupun dia tidur ayam, macam kita cakap tidur ayam, sebab dia bimbang saja, dia resah saja. So bila dia bangun macam sudah pagi ni, dia akan rasa letih ataupun tidak tenaga compare dengan ahli keluarga yang lain lah. Ya, so macam kalau kamu sudah nampak yang ada saya kongsikan ni, kalau dong ada gejala-gejala ni, simptom-simptom ni di ahli keluarga kamu, so may or may not kan, orang cakap kan ahli keluarga kamu ni ada anxiety. So macam pentinglah untuk kita approach, kita dekati situasi ni dengan belas kasihan, jangan judge dia, kita kena faham kan. Dan kita mesti galakkan kita punya ahli keluarga tu untuk jumpa dengan pakar lah, bantuan profesional sama daripada macam pakar psikiatri, pegawai psikologi, kaunselor berdaftar ataupun clinical psychologist. Sebab macam pakar psikiatri ni dia boleh memberikan diagnosis yang tepat lah. Betul. Ya, untuk individu tu dan juga untuk kaunselor berdaftar, clinical psychologist dengan pegawai psikologi, dia boleh memberikan saringan yang tepat. Diagnosis dan saringan ni adalah dua benda yang berbeza lah. Hanya pakar psikiatri saja yang boleh memberikan diagnosis, tapi selain daripada itu pegawai psikologi, clinical psychology dengan kaunselor boleh bagi saringan lah. Mungkin clinical psychology juga boleh memberikan diagnosis lah. So macam lepas sudah dapat diagnosis dengan saringan ni, pakar psikiatri bolehlah bagi pelan rawatan yang khusus untuk individu ahli keluarga kita sendiri. Kalau untuk kaunselor dengan pegawai psikologi pula, diorang boleh memberikan kita terapi ataupun intervensi yang khusus untuk individu atau ahli keluarga kita sendiri. Ya, betul tu Mizan. Jadi kalau bagi Sesli pula kan, apa yang Sesli harapkan keluarga kak ataupun sesiapa saja yang Sesli kenal untuk bantu Sesli kak ataupun sesiapa yang menghadapi ini isu keresahan bila macam mungkin ada yang tidak dapat membantu dorang kah begitu? Kalau bagi saya, macam mana saya tolong orang, saya harap begitu juga orang tolong saya. Macam saya rasa saya akan lebih tenang kalau saya dapat sokongan emosi gitu. Sebab kalau dorang boleh bagi saya kata-kata yang membina atau yang dorang buat saya boleh percaya dorang, jadi lain kali saya macam boleh cari orang untuk saya bercerita, kongsi masalah saya. Jadi kalau kita ada kawan bercerita kan, kita ada kawan kongsi masalah, ni anxiety ni sebenarnya susah mau muncul. Ini masalah keresahan ni. Sebab kau ada tempat meluah. Jadi kalau kau ada tempat meluah, ada tempat kau dapat sokongan gitu. Tempat berganding bahu. Gitu. Ya, betul. Kalau yang sekadar kasih luar pun sekurang-kurangnya ada rasa ringan-ringan, iya, betul. Kan? Ya. Sebab kalau kita tanpa memendam, dia macam yang berat kan? Dia makan kau sendiri. Iya. Betul. Sebab ada juga kawan-kawan saya yang mengalami begini, ada yang suka pendam, dia orang tidak suka share. Tapi kadang-kadang nampak biasalah kalau kita suka luar dari mungkin social media postingan. Mungkin ada quotes begitu, tapi kau rasa macam ada problem nih. Bila tanya tidak oke saja oke, tapi sebenarnya dalam hati dia tuh banyak kali mungkin dia anukan. Mungkin dia takut judgement batu. Iya, betul. Itu yang kita pun macam mau kasih faham dorang yang sebab sebagai individu ada juga yang suka judge kan. Iya, betul. Ada juga yang suka judge, ada yang suka mungkin terus judge, oh dia begini, tapi sebenarnya mungkin ada setengah yang memang mau membantu. Tapi harap-harap di luar sana yang mungkin yang sedang mendengar dapat macam meningkatkan lagi kesadaran dari diri kita masing-masing. Mana tahu ada kawan-kawan ke family yang lain kan mengalami isu seperti ini, kita dapat membantu juga. Mungkin diri kita sendiri kita dapat belajar macam mana untuk membantu mereka. Ya, dan untuk salah yang seterusnya ini kan nanti kita akan kembali. Ada Ner mau tanya sama Mizan dan juga Sesli. Kita rehat dulu seketika. Kopi FM. Hai kamu orang, jangan lupa like Facebook page kami. Kamu tap saja Kopi FM, pitakan itu butang like. Dan masih lagi di sini bersama dengan kami orang di Mind to Heart. Kita ada Mizan, kaunselor berdaftar, dan juga Sesli Mite,
Wakil Belia pada hari ini dengan topik Belia Resah Adakah Kamu Peduli, dan dorang sudah kasih share tentang pengenalan tentang kita punya topik pada hari ini. Dan seterusnya mau tanya sama Mizan pasal isu anxiety ataupun keresahan ini. Kita boleh nampak pada zaman sekarang lagi kan Mizan, ramai orang yang mengalaminya. Walau bagaimanapun masih ramai yang tidak ambil peduli pasal ini isu. Mungkin orang ingat macam hal ini macam biasa-biasa saja, dan akhirnya orang itu akan jadi tambah lagi stres, tambah tertekan. Kadang-kadang ada sesetengah individu yang sedar dorang ada ini keresahan yang tidak terkawal, tapi dorang sangka itu cuma perasaan yang orang bilang andalah biasa saja, ini normal begitu kan, dia bilang untuk merasakan perasaan itu. Jadi bagi pendapat Mizan lah kan, kenapa penting ini untuk masyarakat tahu kepentingan untuk mengambil berat dan menangani isu keresahan ini. So untuk keresahan ini kan dia antara penyakit mental lah yang menjejaskan berjuta-juta orang kalau di dunia ni. Kalau kita kasih kecil lagi skop tu, di Malaysia pun masih lagi ramai orang Malaysia yang ada juga menghidapi keresahan. Kalau kita kecil lagi sampailah pergi Sabah, pergi KK ni, mungkin ramai orang di KK ni pun sedang actually menghidapi keresahan. So dia boleh muncul dalam pelbagai bentuk lah, macam panic attack, serangan panik, gangguan obsesif kompulsif, dan social anxiety, kecelakaan keresahan sosial, dan juga gangguan tekanan pasca trauma ataupun orang cakap post traumatic stress disorder lah, PTSD. So sebagai masyarakat kan dia penting lah untuk kita memahami kepentingan menjaga dan menangani keresahan ni lah, sebab dia boleh memberi kesan yang ketara dengan kesihatan, dengan kesejahteraan seseorang individu tu. So bila keresahan ni kan kita kasih biar saja, tidak terurus kan, dia boleh membuatkan isu yang sebelumnya kecil kan bertambah lagi teruk. So macam dia akan jadi lagi teruk lah, dia akan lagi orang cakap melarat jadi kemurungan, jadi penyalahgunaan bahan. Dan juga ada untuk idea untuk membunuh diri lah, orang cakap suicidal ideation. Dia boleh bagi kesan negatif juga dari segi kita punya fizikal, dari segi kita punya masalah kesihatan, macam tu. Kan macam saya cakap tadi, ada masalah tekanan tinggi, boleh juga disebabkan oleh keresahan. Lepas tu juga keresahan ni juga dia boleh menjejaskan hubungan kita lah, hubungan kita dengan orang kita rapat, orang kita kenal, family, our loved one, our friends. Dan juga kita punya kerja dia boleh ganggu, aktiviti harian kita, our daily life dia boleh ganggu. So macam sometimes kan orang yang ada resah ni sampai dia takut betul, dia tidak urus kan dia punya, kita cakap keresahan sosial dah, social anxiety dia tidak urus langsung. So daripada contoh dulu ada 5 kawan dah, sampai dia takut betul dengan orang, sampai dia isolate diri dia daripada society. Dia berkurung saja di rumah sebab dia betul-betul takut dengan orang. Dia boleh jadi to that extent lah kan kalau kita tidak urus. So penting lah untuk kita tahu macam mana what to do next. Orang cakap apa kita mau buat seterusnya kalau kita ada keresahan. So kita boleh didik diri kita lagi lah. Macam sekarang kan social media is good lah, kita macam makin now mental health ni makin lama dia jadi topik yang makin famous sekarang ni. Even sampai Kopi-Kopi FM pun invite kaunselor berdaftar untuk bercakap pasal kesihatan minda. So macam kita boleh lagi meningkatkan kesedaran ataupun pemahaman yang lagi mendalam pasal keresahan kan. So supaya kita dapat bagi sokongan dan juga sumber kepada orang yang individu yang terjejas lah. Dan juga kita boleh mengurangkan stigma yang berkaitan dengan bantuan kesihatan mental tu. Ya, sebab kita masih lagi ada stigma pasal kesihatan mental ni. Ya, masih lagi kan sekeliling kita. And then macam ada sudah dia punya ada sudah level dia scientific kan, psychologically, tapi mungkin masih lagi orang gunakan label-label bahasa kasar. Ya, itu yang kita tidak mau lah. Macam kalau boleh kita buang sudah bahasa kasar tu, orang cap GILA kan. Ya, yang biasa kita dengar. Ya, so janganlah cakap. Dia sudah ada label dia. Ya, ada pakar-pakar sudah namakan benda ni ialah keresahan. So kita panggil keresahan macam tu. Macam kalau kita ada penyakit fizikal macam demam, batuk, sesmak, 3 benda ni tidak sama. Ya. Betul. Ya, so macam mental health pun penyakit mental pun ada juga. Kemurungan, anxiety, stress tu bukan benda yang sama. Dia 3 benda yang berbeza. So kita galakkan budaya kita ni, kita di Sabah ni,
kita di KK ni untuk mengambil lebih berat dan memahami keresahan lah dengan individu yang ada sedang menghidapi keresahan, supaya dorang rasa lagi disokong, lagi difahami, lagi didengari, supaya dorang lagi ada confident, ada keyakinan untuk mendapatkan macam ramai sudah orang di KK ni faham pasal keresahan. Macam aku mula pergi hospital mesra tu, it's time sudah untuk aku jumpa pakar psikiatri di situ untuk dapat rawatan, dapat ubat-ubatan di situ. So untuk menguruskan lah dorang punya keresahan tu, gejala dorang, supaya dapat meningkatkan lagi dorang punya kesejahteraan keseluruhan mereka. Ya. Kalau bagi Mizan kan apa steps ataupun langkah-langkah lah kan yang boleh diambil oleh seseorang individu untuk menangani ini isu dalam diri dorang bila sudah terjadi di luar kawan, nanti boleh kontrol lagi. Untuk langkah-langkah yang orang yang sudah out of control sudah dorang punya keresahan ni kan, ialah memang saya akan selalu cakap lah, please get professional help, dapatkan bantuan profesional. Macam mungkin tengok orang tu macam mana. Kalau student, most IPTA dan IPTS even sekolah pun sudah ada counselor. Sekolah ada counselor cikgu counseling. Even IPTA dan IPTS ada counselor berdaftar yang ada di dalam organisasi itulah. So get the nearest, pergi yang tempat paling dekat dulu lah, tanya apa yang macam mana mau dapat, sebab ramai yang orang lain tidak tahu, macam masyarakat tidak tahu. Dorang kalau kita sakit demam kita tahu terus pergi klinik kan. Tapi kan actually untuk penyakit mental ni it's more complicated than that sebenarnya. Dia lagi rumit daripada just go. Sebenarnya kan untuk yang ada kesihatan penyakit mental ni kan, dia punya proses ialah kalau kamu mau pergi swasta tu boleh sajalah. Macam mau pergi Gleneagles kan, boleh saja terus pergi Gleneagles lah. But kalau mau dapat bantuan daripada kerajaan, contohnya dari KKM kan, pegawai psikologi, sebenarnya perlu dulu pergi your nearest klinik kesihatan. And then biarkan staff-staff di klinik kesihatan tu buat saringan dulu lah, saringan DAS, dan doktor akan rekomenkan untuk berjumpa dengan pegawai psikologi KKM. Itu prosedur dia lah. Ya, supaya macam ramai orang tidak tahu I have this. Lepas tu mau buat apa? Ya. Betul. Ya, so macam kalau pelajar jumpalah kaunselor kamu dulu. Dan kaunselor kamu ada info ni, then dorang akan bawa student tu pergi klinik kesihatan. Dan after that student tu boleh urus sendiri sudahlah. Sebab usually pegawai psikologi akan contact dorang. Macam kalau working yang sudah adults yang sudah bekerja kan, working adults pun jumpalah kan in a way yang organisasi punya counselor tu pun kan is in a way your colleague. So jumpa sajalah, in a way dia akan jadi confidential juga. Perjumpaan sama your colleague tu akan jadi rahsia. So berjumpa lah, macam contoh lah, actually saya ada macam ni bah, so apa yang saya mau buat sekarang. So kamu boleh dapatkan info daripada your registered counselor in that company lah. Macam tu. So memang perlu jumpa profesional lah kalau sudah jadi di luar kawalan tu. So macam saya cakap tadi, profesional kesihatan mental ni ialah pegawai psikologi, pakar psikiatri, clinical psychologist, kaunselor berdaftar. Tapi memang lain-lain lah dia punya diagnosis saringan rawatan macam tu. Kalau kamu mau in term of macam sudah tidak terkawal, kalau doktor macam pakar psikiatri kan, doktor, dorang boleh mendiagnosis lah. Dan dorang boleh mendiagnosis dan boleh prescribe ubat. Untuk macam kaunselor berdaftar dengan pegawai psikologi ni, kami tidak boleh diagnosis, dan kami tidak boleh prescribe ubat. Tapi kami boleh melakukan saringan lah. In a way, dia mula-mula tu kaunselor dari jumpa kaunselor dan pegawai psikologi dulu. Kami saringan, buat sedikit terapi, and then bila sudah memang dari terapi tu sudah pun masih juga tidak penambahbaikan kan, macam tidak improvement kan, kami akan refer to pakar psikiatri lah. Dia macam one by one dulu. Betul. Boleh sajalah kalau orang tu dia mau terus jump pergi pakar psikiatri pun boleh juga. Tapi ada juga lah step dia, macam jumpa kaunselor dulu. Jumpa kaunselor buat sesi pun macam
tidak ada berapa banyak penambahkan, okay lah, kami akan refer kamu kepada pakar psikiatri. So kami akan tolong dorang melalui prosedur tu, pergi klinik kesihatan, baru pergi hospital macam tu. Lepas tu, sebab macam saya cakap tadi, pakar psikiatri boleh melakukan diagnosis yang tepat dan juga rawatan yang khusus kan. Dan juga kaunselor boleh bagi saringan dan juga terapi lah yang khusus juga untuk individu tu. Lepas tu yang kedua yang saya sangat tekankan di sini kan, orang yang ada anxiety ni, please jangan minum kopi. Ya. Itu pun saya dengar nasihat dari dokter juga. Ya. Itu sebenarnya akan mengakibatkan lagi death trigger bahkan. Death trigger anxiety sebenarnya. Sebablah jangan ambil atau minum produk yang ada kafein lah ataupun kopi, sebab kafein ni dia ialah perangsang sistem saraf pusat kita. Dia boleh meningkatkan lagi kita punya gejala simptom anxiety, keresahan tu. So macam kafein ni kan dia boleh menyebabkan pelepasan adrenalin lah. Adrenalin ni yang kita punya tindak balas fight or flight, mau lawan atau mau lari, macam tu di badan kita. So individu yang ada anxiety ni, ada keresahan ni kan, dia boleh menyebabkan, kalau yang sudahlah kamu ada anxiety kan, lepas kamu minum kopi lagi. Minum kopi. Ya, so macam dia kasih anxiety ni, actually yang gejala yang paling obvious sekali ialah dia punya jantung tu berdegup laju. So kan kopi tu sebenarnya dia boleh membuatkan kita punya heart rate, degup jantung kita tu increase. So menyebabkan peningkatan kadar denyutan jantung dan juga kita rasa lebih gelisah, lagi gementar macam tu. So lepas tu kan kafein ni juga, dia kan orang minum kafein ni sebab tidak mau mengantuk bah. Ya, but it also kalau kita sudah minum midday ataupun time balik kerja tu kita minum kan, kita masih akan rasa alert time kita mau tidur. Ya, segar. Ya, padahal time tu mau tidur sudah ni, esok mau masuk office pukul 6 macam tu. Tapi kita sudah minum kopi, so dia akan mengganggu tidur. Sebab tidur ni penting untuk kita uruskan kita punya anxiety tu. Kurang tidur ni dia boleh meningkatkan juga gejala keresahan, untuk jadikan lebih sukar untuk kita mengatasi tekanan. Saya selalu cakap to my client kan, actually the formula for a good mental health kan, kesihatan mental yang bagus ada ialah tidur, minum, makan dan hobi. Ada 4 ni. Tidur, makan, minum, hobi. Mesti tidur 8 jam. Makan, jaga makan tu, breakfast, lunch, dinner. Mesti ada. Ya. And then minum air tu yang sampai secukupnya. Ya, secukupnya itulah, yang sampai kalau kita garik kulit tu ndak nampak putih-putih tu. Ya, ataupun kita ada chart the color of pee sebenarnya. If the color of pee yang macam light yellow tu means you are dehydrated, that's good. Yeah. Betul. And then after that you need to have hobby. Yeah. Do something that you love. Yeah, baca buku, watching anime, tengok movie kan. But kan most of people kan mungkin ada 2 sih ya, mungkin ada 3. Mungkin orang ada tidur, makan, minum tapi tidak hobi. Actually this affect dong punya mental health lah. Ada yang hobi, makan, minum tapi tidak tidur. So dia 4 ni mesti stabil lah. Then you get a balanced mental health macam tu. Ya. Wow. Ya, so macam kalau orang yang ada keresahan ni kan, so kita mesti kasih hat caffeine intake dorang. Betul. Ataupun elakkan caffeine, like don't drink coffee at all. Especially kalau yang coffee lovers mungkin actually dorang tahu yang dorang ada tu anxiety apa kan, tapi still minum juga kopi. So maybe perlu kasih kurang-kurang sedikit. So, kalau sudah ada orang kan yang memang sudah biasa kalau pagi kan, saya mesti mau minum kopi, saya tidak boleh kalau tidak minum. And then kan sebab that's why macam orang putih kan, kalau orang ada cafe yang for coffee kan, dorang they name the coffee jitters bah. Actually jitters tu is not really that good. Jitters tu macam like bergegar gitu, menggeletar, something like that. It jitters you, like alert you up. So it's not good lah. So macam orang yang ada keresahan ni, bolehlah kita elakkan kita punya coffee intake, ataupun kalau boleh don't drink at all pun is good juga. Ya, betul. Kalau yang hari-hari minum tu lebih baik kasih cut mungkin
pelan-pelan kan dulu Iya, kan. iya. Dan barulah boleh kasih kontrol dia. Ya, macam mungkin hari Senin tuh dia minum 10 kopi satu hari kan. Wih, Esok esok Banyak kasih itu. kurang ya. Esok kasih kurang lah 8 cup. Ya. Ya. I was juga lah bagi tahu my client kan or dan jangan stop orang-orang cakap cold turkey. Ini jangan stop secara mendadak. Iya. Esok terus kau stop. Tidak boleh juga. Sebab dia pandai bergegar kan Iya, begitu. Ada betul. juga. Jadi kita stop pelan-pelan kita stop Ya. nih. Contoh macam saya cakap hari Senin 10 kopi dia minum. Hari Selasa kasih 8. Hari Rabu kasih 6. Besok hari Pelan-pelan, Kamis kasih 4, hari Jumat 2, hari Sabtu tuh no coffee at all. Maybe kamu orang boleh try begitulah kan, sesiapa yang ada mungkin dengan anxiety lagi yang suka minum kopi kah kan pelan-pelan kasih apa. So mau tanya juga pendapat Cecily kan dari perspektif seorang belia lah. Adakah penting untuk seorang individu ini kenal pasti tanda-tanda keresahan ataupun anxiety yang ada dalam diri diorang dan mencari cara untuk kasih settle itu isu yang dorang alami. Pada pendapat saya dia bukan penting, dia sangat penting untuk kita. Sebab kalau kita tidak kenal pasti ini tanda-tanda keresahan kan, kita macam semizan cakap tadi, kalau kita tidak tahu pasal ini, dia akan jadi lebih teruk kalau kita tidak tangani dari awal. Jadi itu kita mau elak ya. Jadi cara kita mau tangani salah satu dia, kalau bagi saya lah, bolehlah kita pergi ikut ceramah berkaitan dengan isu keresahan ini kan, atau mana-mana dengar di radio. Kalau kamu dengar, macam dengar sekarang, terus mendengar sebab ini sangat bermanfaat untuk kita dan keluarga kita. Begitu juga dengan orang-orang yang kita kenal lah. Sebab dari sini kita boleh tahu sama ada kawan-kawan kita atau family kita nih, dorang ada keresahan kah tidak. At least kalau kamu nampak macam dia macam overthinking gitu, yang terfikir sesuatu yang luar biasa gitu, kamu boleh tanya, kenapa kamu boleh pikir begitu? Pasti kita boleh kasih bagi dorang cadangan untuk pergi jumpa konselor gitu. Atau hospital pergi cek lah kan, das tuh sangat penting tuh. Betul ya, itu sangat penting sebab kalau cerita pasal kesehatan mental ini kan, itu yang selalu sering disebut-sebut bah. Jadi untuk kita kasih kongsi ini kan, harap-harap akan sampailah di mana-mana saja yang sedang mendengar ini, kamu kasih sampai lagi kawan kamu kah, family kamu kah, sesiapa yang memerlukan. Sebab generasi yang akan datang nih kan, memang kalau kita tengok dari dulu sampai sekarang kan, dia punya orang bilang rating pun semakin meningkatkan di sebab lepas pandemik lagi, gitu kan. Ekonomi punya apalagi isu dan macam-macam lagi. Jadi kita berehat dulu seketika, kita akan kembali sekejap lagi. Oke, kita layan dulu lagu di Kubik FM. Kita juga Benny. Halo lagi, jangan lupa like Facebook page kami, type Kubik FM, terus pitakan itu butang like. Masih lagi di sini segmen Mind to Heart bersama dengan Mizan dan juga Cecily dengan topik pada hari ini yaitu belia resah. Adakah kamu peduli? Oke, walaupun terdapat sesetengah orang yang kurang ambil berat pasal ini isu nih kan, isu anxiety ataupun keresahan, tapi ada juga masyarakat yang sedar akan ini isu yang dorang pernah alami dan coba untuk mencari bantuan daripada family dorang ataupun kawan-kawan dorang yang dorang kenal lah. Tapi mungkin ada kadang-kadang ini kan ahli family yang dijangkau oleh dorang yang coba minta bantuan, kurang tahu, kurang info macam mana untuk bagi sokongan emosi ataupun bercakap sama dorang. Mungkin Mizan boleh kasih tunjuk sedikit macam mana untuk bagi sokongan emosi dan bercakap dengan dorang yang alami ini isu. Kita coba berlakon lebih ini kan. Boleh kita berlakon nih? Boleh Pak, boleh. Sedikit isu di mana Mizan sebagai ahli keluarga sedang coba bercakap dengan ahli keluarga yang rasa resah, yang anxiety. So saya berlakon lah kan, jadi ini family yang sedang meluahkan perasaan. Jadi saya boleh berlakon kan nih? Boleh, boleh. Oke, saya berlakon lah. Oke, ada dialog di sini nih. Hai Mizan. Halo. Kau tahu kah, sejak ke belakang ini kan saya rasa sejak cemas, lepas itu saya takut. Mungkin sebab sekarang keadaan cuaca yang hujan berterusan, tapi saya risau bah kalau ada nih bencana yang lagi besar nih, macam gempa bumi kah,
walaupun belum ada bencana yang berlaku di tempat saya kan, tapi saya betul-betul tidak dapat kawal nih, saya punya risau sama saya punya keresahan yang saya rasa sekarang. Macam mana tuh Oh, jadi kau ni risau bencana yang lagi besar akan terjadi lah. Ya, Di mana kau sekarang nih? saya di rumah. Oh, hujan-hujan lah sekarang nih. Tidak juga. Jadi dari mana kerisauan tu datang tuh? Bila macam saya rasa macam yang kalau ada cuaca yang macam tidak bagus, tapi hari ini oke lah. Cuma kalau tiba-tiba ada bunyi guntur ke apa begitu tuh saya rasa macam saya takut nih. Tuh saya takut mau keluar dari rumah. Oh, so macam boleh saya tahu macam lama sudah kau rasa macam ni. Sebenarnya kalau saya rasa lama juga lah, mungkin dalam 3 minggu begitu. Oh, baru 3 minggu. So ada trigger kah before this? Kalau sebelum ini ada juga lah. Kadang-kadang kalau saya tengok di sosial media kah pasal bencana alam kan, terus buat saya rasa takut. Oh. Macam mana tuh? So sebelum ni apa video sosial media tuh? Saya tengok nih berita-berita. Gempa bumi kah? Ya. Hujan ais kah? Gempa bumi, hujan, lepas itu banjir. Oh. Area-area kau rumah kau tuh ada banjir juga? Sebenarnya area rumah saya di bukit. Oh. Tapi itulah macam kalau banjir, memang kami tidak boleh limpas. Oh, tapi kalau banjir rumah kau masih di atas bukit lah. Ya. Kalau gempa bumi hari itu ada bergegar rumah kau? Hari itu gempa bumi ada, tapi lepas tu masa tu di tempat saya tidak berapa lah terkesan. Tapi bila saya dapat tahu besok dia tu, lepas tu sanalah saya panik. Saya takut mana-mana saya pergi dalam bangunan kah begitu. So apa yang sudah kita kenal pasti di sini kan, rumah kau macam kalau hujan pun tidak akan banjir kan. So in a way kita boleh remove lah banjir tu. Sebab rumah kau masih atas bukit. Jadi kalau hujan lebat pun tidak akan banjir, cuma tidak boleh lalu saja. Dan time kalau gempa bumi hari itu pun rumah kau tidak affected sangat. So kita boleh cakapkan di sini yang rumah kau tu selamat juga lah. Dia macam kalau gempa pun masih juga selamat. So kau kena fokuskan yang fakta-fakta sekarang ni. So anxiety ni dia buat kita fikir yang what might happen. What might happen yang belum berlaku lagi. Ya, so kamu ni jenis yang fikir benda yang what might happen je ni sekarang ni. So sekarang ni apa yang saya cuba buat ialah bagi fakta yang sudah berlaku lah. Macam saya cakap, rumah kamu pernah banjir kah sebelum ni? Belum kan. Jadi so in term of banjir selamat. Dan juga time gempa hari tu kamu cakap tidak affected sangat, tidak bergegar sangat. So rumah kamu juga selamatlah kalau ada gempa berlaku di KK ni. Ya. Tapi so apa yang perlu saya buat tuh kalau macam ada rasa tuh anxiety lagi tiba-tiba? Oh, kalau kamu susah mau bernafaskan, saya selalu cadangkan kamu tahu plastik or paper bag. Plastik or paper bag. Kalau kamu susah mau bernafaskan, try to breathe from a paper bag or plastic. You know, like gitu. Saya pernah tengok dalam movie. Yeah. Oh begitu. That actually helps itu membantu untuk regulate balik kamu punya breathing rhythm. Yeah. And then kena ada mantra. I always say to my client lah, you need to have mantra kalau kamu ada panic attack. Dia cakap, I am safe. This will pass. Saya selamat, benda ni akan berlalu. Ulang saja. Sebab panic attack ni macam pun panic attack ataupun rasa-rasa tu dia tidak lama. Dia hanya ada di fasa dalam beberapa minit lah. Maybe the longest is 1 hour. But we need to know yang it will pass. Dia akan berlalu. Ya. Jadi begitulah itu. Jadi kalau susah buat bernafas tu, bernafas guna. Kalau tidak sudah time tu tidak boleh bergerak sudah kan. Just breathe yang tak biasa buat lah yang begitu. Ataupun kalau kita masih lagi boleh bergerak kan, cari a paper bag or plastic, so it can help regulate your breath kan yang gitu. And that continue untuk
cakap mantra itulah, saya selamat sekarang ni. Saya selamat, benda ni akan berlalu. Just recite it again and again lah, berulang-ulang kali. Ya. Okay. So, Kalau ada macam ada juga my friend kan yang ada benda ni kan, dia kalau sudah kena attack kan he cannot move bah. Dia macam bergeras lah. Iya, bergeras di situ. So kalau ada the nearest, usually my friend tu dia akan shout lah, since he cannot move kan. If anyone ada the nearest, he can shout untuk ambil ubat dah. Ya. So if dorang under medication, it advisable, dia recommend lah untuk makan ubat time tu. Kalau dia terjadi begitulah. Yeah. So macam Cecily dan juga Mizan sudah mention kan, lain dorang punya reaction dorang kan. So begitulah lakonan kami orang tadi itu, tapi memang itu sebagai contoh. Okay, kawan-kawan, dan itu adalah macam salah satu macam guide juga. Macam mana kalau macam contoh kalau kita ni ingin meluahkan sesuatu kan, so itulah salah satu yang macam benda tu sebenarnya tidak macam okay, rumah saya di atas bukit, tapi sebenarnya banjir pun tidak pun terkesan di rumah sendiri, tidak masuk air semua, tapi tiba-tiba dengan fikiran yang sangat kerisauan, cemas semua apa dengan sosial media lagi saya nampak berita begitulah kan, yang akan mengakibatkan saya ni punya anxiety makin tinggi, stres sendiri begitu kan. So itu salah satu cara yang boleh dilakukan lah, macam apa yang sudah dikongsikan oleh Mizan sementara tadi itu kan, dengan cara yang simple. Dan mungkin ada juga yang mungkin sudah ada prescription ubat kah daripada doktor kah, apa semua tu pun ya, apa yang telah dikongsikan oleh si Mizan tadi itu pun boleh. Yang penting ada prescription dari doktor, nasihat dari psikiatri kah, siapa-siapa saja pakar kan. So itu yang dapat membantu kita juga, dan juga counselor. Macam yang Mizan sudah kasih share tadi tu, sebab kalau di mana-mana college kah, sekolah kah, sudah ada counselor semua kan. Jadi macam juga di sekolah menengah pun ada juga counselor. So itu salah satu cara untuk macam permulaan lah batukan untuk kita macam mendapatkan bantuan, membuka hati kita untuk kongsikan apa yang kita rasa, kenapa kita begini. So di sana boleh membantu juga. So harap-harap kepada anda semua di luar sana, mungkin ada yang rasa macam saya tahu TP lah tu, biarlah okay lah, kasih biasa sajalah saya macam okay jadi, tapi dia akan makan diri kita sendiri kan. Betul. Ya. So untuk Cecily pula kan sebagai seorang belia, seperti mana kita tahu ramai golongan belia yang hadapi ini keresahan, sebab di usia belia lagi nih banyak perubahan yang berlaku dengan teknologi yang semakin moden lagi, dari emosi sosial kita yang dipengaruhi oleh persekitaran kita, ekspektasi ataupun harapan daripada family kawan-kawan masyarakat juga salah satu faktor ataupun punca yang menyumbang kepada belia mengalami keresahan, sebab mau mencapai ni standard lah kan yang ditetapkan oleh dorang, seperti mendapatkan keputusan pemeriksaan semester yang cemerlang kah, pekerjaan kah, apa-apa sajalah. Jadi apa pendapat Cecily pasal hal ini, macam mana kita sebagai rakan sebaya sama kita punya kawan-kawan belia yang lain untuk membantu dorang yang ada ini isu? Kalau saya kan sebagai seorang yang pernah melalui situasi di mana ramai rakan saya yang mengalami ini benda dari sekolah sampai sekarang lah, saya akan sentiasa kasih tahu dorang, bukan selalu kita akan dapat capai standar yang orang harapkan dari kita. Betul. Saya sendiri pun sentiasa kasih ingat diri saya, saya tidak boleh juga sentiasa menjadi seperti ekspektasi mereka gitu. Jadi cara dia, kita terima diri kita gitu. Habis itu kita sebagai rakan, kita bantulah sesama kita untuk terima kenyataan tuh. Lepas tu kita mesti ubah pola pikiran kita lebih positif lah. It means like macam kalau dari segi result exam gitu kan, mungkin ni sem tidak bagus, tapi kita boleh coba next sem kasih naik lagi. Coba cara lain kan. Betul. Lepas tu pola pikiran yang positif nih kan, pemikiran kita kalau positif kan, kita akan jadi lebih yakin gitu. Jadi
kita akan dapat menerima diri kita seadanya gitu, dan kita akan dapat cari inisiatif yang lebih baik lah kalau kita ada keyakinan diri yang lebih tinggi sudah. Ya, betul tuh Cecily. Dan bercakap pasal ekspektasi yang datang daripada masyarakat sama belia kan. Macam kita sudah mention tadi pasal social media ni juga macam sudah menjadi salah satu penentu standard kepada belia zaman-zaman sekarang. Contohnya kalau kita tidak memakai handphone yang berjenama untuk bergambar dan post di social media, kita tidak akan kalau kita tidak pakai ini handphone yang berjenama lah kan, kita tidak akan mencapai standard sesebuah community. Oleh itu ramai belia yang orang bilang cenderung untuk dapat ataupun buat sesuatu yang luar biasa daripada batas kemampuan dorang untuk tampil menarik. Macam dorang sanggup lah biarlah mahal, sanggup ikat pinggang sialah pergi beli ni mahal-mahal lah sekadar untuk mencapai itu standard. Jadi perkara ini kita boleh kasih kait dengan slang FOMO, fear of missing out, ataupun bahasa Melayu takut untuk ketinggalan perkembangan masa. Jadi ini apa pendapat Mizan pula lah pasal ini isu. So kita nampak ramai yang banyak yang berlaku sekarang ni kan. Iya, saya paham nih fear of missing out nih, because like saya pernah menjadikan soalan ini sebagai tajuk untuk project tahun akhir saya degree. So dari perspektif saya sebagai counselor kan, FOMO ni dia sebagai satu bentuk keresahan lah yang dia didorong oleh keinginan untuk terus berhubung di social media, untuk mengelak perasaan tersisi atau ketinggalan ataupun rejected, macam tu lah, ditolak oleh community yang orang cakap high end lah. Contoh kan, contoh a group of friend ni dia ada semua pakai iPhone, dia saja yang pakai Android. So dia fear of missing out kan sampai dia beli Apple kan. So kalau tidak, mungkin group of friend dia ni kasih sisi dah, dan dia tidak mau kasih masuk dia sudah dalam grup-grup yang ada iPhone ni. Tapi fear of missing out ni, FOMO ni usually dikaitkan dengan benda-benda negatif lah. Sebab tahap tekanan yang tinggi, mungkin dorang lagi resah lagi tinggi, dorang punya depression pun lagi tinggi. Sebab dorang yang FOMO ni kan, dorang mau terus cek social media aja. Macam, adakah lagi aku ketinggalan ni? Macam di Tanjung Lipat tu ada event trending pula, mau pergi situ macam tu. So they always checking out social media kan. So sampai sebab dorang mau terus orang cakap lah buat connection dengan Insta famous mungkin. Insta famous di Sabah ni, ataupun Twitter, TikTok famous di Sabah ni. Lepas tu tapi pada masa yang sama dorang ni ada perasaan cemburu, iri hati, rasa yang dorang ni tidak cukup. Sebab dorang selalu bandingkan diri dorang dengan the next individual. Padahal kita ni berlainan. Kita punya background, socio-economic background pun is different. Mungkin dia ada lifestyle tu sebab dia from golongan T20 kan. Tapi kita ni mungkin dari golongan B40. Mana boleh kita ada lifestyle yang sama. Sebab pandai orang cakap ukur baju di badan sendiri. Dia mungkin mampu, kita tidak mampu. So kita mana boleh sentiasa keep up dengan yang fear of missing out tu. Kita tidak boleh terlalu keep up dengan trend tu. So macam mana untuk kasih kurang FOMO ni kan, saya selalu akan cakap lah dengan klien saya, iaitu JOMO, the joy of missing out. So like that's the opposite of FOMO lah, which is the joy of missing out. Diorang kena fikir yang memang ada benda yang trending happening di sekeliling kita. Mungkin ada event di mana ada artis berkumpul ke, ada the next Insta famous Instagrammable cafe. Yang memang ada saja tu, and always akan pop out in more in the future kan. Tapi it's okay kalau kita tiada di situ. It's okay kalau kita tidak dijemput. Dan it's okay kalau kita terlepas. And there's nothing, tiada apa-apa yang kita boleh buat kan. Dan kita just need to accept yang it's okay. Maybe mungkin je kita boleh jawab kalau sekali-sekala tu okay, tapi jangan terlalu kerap kan. Lepas tu kalau saya kan, saya ni tidak aktif di social media. Mungkin my closest friend pun boleh agree lah, my social media presence is like zero.
Because like time saya student tu I'm very active dengan social media kan, sampai yang I even have this fear of missing out sendiri. Tapi at some point tu saya cakap dengan diri saya, this is tiring. Untuk sentiasa keep up with dengan semua benda ni kan sangat memenatkan. And then like kita need to create this image kan yang tidak authentic pun dengan diri kita sendiri, just to look macam appealing in social media kan. And then I decided to delete lah all my social media. I mean right now what I have kan cuma yang untuk ada yang anonymous lah, just untuk tengok sekali-sekala. Not yang ada my name personally or like my picture macam tu. Probably my Instagram je lah, or my Facebook yang dari zaman dulu tu. Itu je 2 account yang ada my real name and my picture lah. Other than that, I just use it untuk macam to know what the mungkin macam tu berita-berita gempa bumi di Turki macam tu hari tu. Just to use for news purposes. So macam untuk individu yang ada fear of missing out ni kan, mungkin try experiment with try to delete your social media for 1 month. Social media detox orang bilang tu. Try to delete social media maybe for a month, for 2 months kan, and see what happen. Mungkin jangan jugalah like dulu saya extreme terus delete for 2 years. I think pernah my Instagram tu I deactivate for 2 years. But maybe you can orang lain boleh cuba untuk tidak online selama sehari, seminggu kan, baru sebulan. And then percayalah, like for me I believe it's life changing. Because saya tidak lagi macam orang cakap, I'm no longer glued to my phone. Saya tidak lagi yang sentiasa pegang phone saja untuk refresh. Macam bosan TikTok, buka Twitter. Bosan Twitter, buka Insta. And then that loop, you know? And then I no longer have that lah. Because like, and then when I do that social media detox kan, I develop a new hobby lah juga. In a way, I love reading now. Saya suka membaca. And it's not like the novel one lah. It's still reading, but it's more like a comic, you know, comic from China, Korea, or Japan yang is already sudah kena English translate kan. Anime. So I read that. In a way, that is reading as well kan. Betul. So macam bayangkan selama 1 bulan tu, 1 bulan tidak main social media dan 1 bulan main social media kan. Cuba compare what have you achieved. 1 bulan main social media dan 1 bulan tidak main social media kan, and compare what have you achieved. Contohlah, kalau main social media, unless that person is a social media you know, creator kan, itu different lah. That is dorang punya kehidupan dorang, they get money from that. But if you kalau individu tu bukan datang daripada social media creator kan, content creator kan, try untuk compare dengan kalau kamu tidak pakai social media. You can see like time tidak social media tu, you achieve a lot more. Maybe time tidak pakai social media tu, you read books. Maybe kamu dapat kasih bersih rumah yang sudah lama tertunggak. Maybe tiba-tiba kamu pula berjogging. Bayangkan tiba 30 hari tidak social media, 30 hari itu juga ada jogging. So there's a lot yang dia achieve compare to dia main social media for a month. So bolehlah cuba-cuba lah. Betul. Sebab for me, I always correlate kan yang lagi tinggi masa kamu guna untuk main social media, lagi rendah kamu punya keyakinan diri. And the motivation. Sebab you always see yang all these people yang di social media ni, they have such a perfect life and you don't have it. So dia akan merendahkan self-esteem orang tu. Bisa tu compare lagi gitu. So bolehlah macam pendengar-pendengar Kopi-Kopi FM kan, like you can try this. You can experiment with this lah. Try to cuba untuk kita delete social media untuk 1 bulan ke 1 minggu ke. Betul. Cuba try kasih apa ni orang bilang social media detox. Dan memang lain lah dia punya apa tu, macam yang Mizan sudah kasih share. So
supaya kadang-kadang kan kalau duduk boring-boring sampai aja rumah bilang mau teriak sekejap tapi begini Iya. scroll saya pun begitu juga, jadi itulah beli-beli mau kasih diri kan it's time to kasih rest dulu ini pikiran supaya tidak terlampau banyak betul scrolling dan banyak betul kita punya apa yang kita nampak di social media saja kan, dan akan secara tidak sadar boleh rasa tuh fear of missing out dan sebagainya. Jadi kita rehat dulu seketika. Nira mau tanya soalan untuk si Sesli sekejap lagi, jangan pergi mana-mana, Kopi FM. Halo, jangan lupa like Facebook page kami, type Kopi FM, terus tekan butang like. Oke, berkenaan tentang tadi itu kan kita bercerita pasal FOMO ataupun fear of missing out. Mau tanya sama si Sesli pula nih, pernahkah Sesli ada nih perasaan fear of missing out, dimana kau rasa takut kau bila tidak dapat buat nih perkara-perkara trending sekarang? Mungkin Sesli boleh kasih share? Pernah, semua aku pernah lah. Sebab siapa aja nggak takut ketinggalan kan bila nampak semua orang mau ikut tren gitu kan. Kadang ada orang nih yang dia memang up to trend kan, dia pandai judge orang, dia pandang siring gitu. Ini orang nih terlampau ketinggalan yang gitu kan. Siapa yang takutnya dicap gitu kan? Iya. Tapi dalam masa yang sama saya sadar juga sebab keadaan background saya sekarang nih gitu tidak mengizinkan saya untuk ikut semua tren yang mesti sentiasa up to trend lah, trending semua tuh. Tapi saya percaya dengan usaha yang saya coba buat sekarang untuk bina saya punya kerja ya, lambat laun saya akan dapat juga ikut tuh tren. Tidak semua lah juga kan, sebab bukan semua ngam tuh tren dengan saya. Betul. Kan kalau kita ikut tren-tren yang gitu tapi ndak ngam dengan kita bikin malu juga tuh. Iya, macam yang apa sih buat sini gitu. Yo, sebab bukan style kau. Ya, Gitu. betul. Jadi itu kalau tadi kan macam si Sesi ada sebut, siapa yang tidak pernah ada rasa nih FOMO bahkan. Iya. Macam saya sendiri pun ada rasa juga begitu. Kadang-kadang orang lain yang di sekeliling kita pun yang kita tidak tahu pun ada perasaan begitu kan. Tapi tanpa ada orang mau share, dorang just diam ya, ndak apalah. Nantilah next salah saya pergi join dorang nih nampak di social media kan. So salah satu cabaran utama yang selalu dihadapi beliau sekarang juga kan menyebabkan keresahan adalah pasal kekangan keuangan. Masih ramai lagi dorang ini pada masa sekarang belum ada pendapatan yang stabil, atau untuk beliau yang masih belajar pun dorang perlu berjimat cermat kan, apalagi ekonomi sekarang nih banyak betul yang naik harga sudah. Untuk meneruskan kehidupan dalam kampus ada pelajar yang terpaksa ikat perut dan mungkin bawa tapau ke apa. Jadi apa yang dorang boleh buat untuk menangani ini isu, mungkin Hamizan boleh kasih share macam mana nih dorang boleh kasih handle nih isu. So untuk isu keuangan ni kan dia macam berkaitan dengan keresahan ni kan dia macam agak rumit jugalah. Saya untuk saya sebagai konselor, tapi kalau saya bincangkan dari segi skop tempat kerja saya kan, saya sebagai konselor, kalau macam ada pelajar-pelajar datang dengan masalah keuangan lah kan, and then usually dorang kena refer lah sebab ada financial issue, saya akan cuba bagi info-info lah. That's the only thing in a way. Saya sebagai counselor itu antara yang usaha saya boleh bagilah. Kita mana boleh terus macam ambillah 100 ni. Dah tidak boleh juga. Betul. Kan. Macam kita pun ada kita punya masalah sendiri juga. So apa yang saya buat ialah saya bagi dengan info-info lah. Usually kalau student tu ada masalah dari segi makanan or sara hidup kan, saya akan sebabkan saya akan ada connection di KK ni yang tengah mencari, yang open untuk mencari pelajar sebagai pekerja part time kan. Saya akan bagi ini nombor-nombor, contohnya ini nombor di hotel ni, ini nombor di kedai ni, dorang tengah cari part time. Student pun dorang terima, so kamu boleh contact lah sama ada kamu boleh kerja part time kah di situ. Itu one of my effort lah. Dari segi makanan pula, macam in our college kami ada food bank lah, monthly food bank. And the end of the month kami akan letak makanan di food bank corner tu untuk student ambil. Dan juga saya sekarang ni ada juga kerjasama dengan Youth Prep Center lah, food bank untuk food bank. So saya kerjasama dengan Youth Prep, dorang bagi fund dan I will handle the distribution of food lah.
Ya, so in term of that, in term of itu dari segi sara hidup lah dan makanan. So bila dorang sudah dapat info di mana mau dapat duit ekstra kan, ataupun dorang tahu nanti tarik ni ada kena distribute in a way food bank, makanan free kan. So macam dorang boleh reduce, in a way boleh mengurangkan, boleh reduce dorang punya keresahan in term of dorang tidak berlapar lagi. Aku dapat makan kan lagi esok ni. So itu antara usaha-usaha lah. Terus kalau macam dari segi dorang punya sebagai student ni, selain itu keresahan dorang in term of financial ini bukan je sara hidup dan makan, ada juga yang pasal yuran. Betul kan Chesley? Dorang macam dorang fikir yuran, bolehkah dorang bayar yuran semester ni? Usually macam saya pun tidak berapa fussy in term of yuran kan. So saya akan okay lah, jumlah ikut saya cakap pergi kita punya finance, our credit controller. So saya akan bawa student tu jumpa our credit controller and discuss apa yang boleh ada kesefahaman untuk dalam dari segi untuk membantu dorang membayar semester tu. Macam tu contohnya, mungkin bayar ansuran kah, whatever yang the finance agree on dengan student tu lah. Itu antara usaha-usaha yang saya boleh bantu. Kalau student ada masalah kewangan kan, itu sajalah rasanya saya sebagai counselor saya boleh bantu, bagi info di mana mau cari kerja part time. And then kalau kami ada inisiatif sendiri untuk bagi food bank, and then ada collaboration dengan youth prep untuk food bank juga. Other than that, discuss dengan the finance department, apa yang boleh dipersetujui dari segi pembayaran yuran. Ya, harap dapat, bila dorang sudah dapat info-info ni, macam ni rupanya, macam dorang dapat lagi banyak knowledge kan. So betul, kuranglah keresahan dorang tu. Di ini saya berjaya KK punya kerja kan, banyak betul bantuan yang ada di sana kan, yang untuk khas untuk pelajar-pelajar di sana kampus tu. Kalau untuk in term of food bank, for my department lah, sebenarnya kami akan buat monthly food bank lah. It's a small budget lah juga. Tapi ada macam tu. Siapa yang kami akan letak di situ, siapa yang memerlukan ambil. Contoh it's free. Macam ada juga macam ni lah, yang recently I collaborate dengan Mr. Roland for our this one is a bigger food bank punya distribution. Akan kena buat end of this month lah. Okay, itu nanti mungkin kita boleh cerita di ujung-ujung kan. Okay, so ada case di mana ada nih segelintir individu kan yang datang daripada family yang berantakan, tidak dapat sokongan emosi pun daripada family dorang sendiri bila dorang ada ini masalah bah. Jadi apa pendapat Mizan pasal ini hal? Macam mana kita sebagai masyarakat ni boleh membantu diorang? So untuk individu yang datang dari keluarga yang berantakan ni, bikin takut apa kataannya, berantakan. Jadi untuk dalam bahasa Inggris dia orang cakap dysfunctional family lah. So kalau saya akan sentiasa macam biasalah, saya akan sentiasa rekomenkan terapi, sesi counselling untuk merungkaikan lah, membincangkan yang unfinished business dorang. Perkara-perkara yang dorang tidak selesai lagi, atau maybe perkara yang dorang mau sampaikan kepada parents dorang kan, tapi tidak tersampai-sampai. So adalah dalam sesi counselling nama dia empty chair. Empty chair tu contohlah dorang ni, contohlah sebagai Chesley kan, dia ni marah sebenarnya dengan parents dia. So empty chair ni di mana chair tu sebenarnya dia bayangkan ada parents dia duduk di situ. So dia akan marahlah kursi itu. Macam yang sebagai macam kasih keluar dia punya apalah, dia kan? punya apa yang dipendamkan dalam diri dia. That's why saya akan always recommendkan terapi, sesi counselling. So banyak teknik-teknik dalam sesi terapi itu sangat berguna lah. Mungkin orang cakap dalam penyediaan, kalau betul-betul kita mau sampaikan tu, in a way itu jadi macam practice run. Ataupun kalau memang dia tidak dapat kasih cakap dengan parents dah, jadikan kursi itu sebagai dia bayangkan itu parents dah. So in a way terlepas juga apa yang dia mau sampaikan. Cuma dia lepaskan kepada kursi lah yang dia dibayangkan sebagai parents dia. Lepas tu selain daripada tu, untuk yang individu yang datang dari dysfunctional family ni kan, kita sebagai masyarakat ataupun kawan-kawan kan,
kita boleh mewujudkan persekitaran yang selamat. Dysfunctional family ni, family yang keluarga yang berantakan ni, banyak maksud dia. Mungkin mama bapa yang tidak hadir. Maksudnya absent parent. Absent parent ni yang tidak time anak-anak dia membesar. Yes, duit ada, duit dia bagi. Tapi in term of macam mungkin dia jumpa anak dia seminggu sekali saja. Itu actually dysfunctional family. Atau juga family yang ada abuse, ada penderaan lah dari segi mental dan fizikal, itu pun dysfunctional family. Jadi kita sebagai masyarakat lah kan macam kawan. Contohnya kita ada kawan yang ada dysfunctional family kan, kita boleh mewujudkan persekitaran yang selamat. Betul. Contohnya macam aku nampak lebam-lebam jadi tangan kau tu, pindahlah kau masuk ke rumah aku sekejap, macam tu. We offer them ruang yang selamat untuk orang rehat sekejap. Ataupun permanently move in lah, macam tu. Apa-apa yang orang dapat bincangkan kan. Sebab supaya orang rasa orang ni ada juga orang faham dorang. Ada orang faham situasi dorang macam ni, dan dorang ada inisiatif untuk tolong individu yang dalam dysfunctional family ni. So macam mewujudkan, itulah saya cakap, macam mewujudkan persekitaran selamat ni, dia boleh juga dari segi macam saya dengar luahan Chesley itu pun kira mewujudkan persekitaran yang selamat. Di mana dia bercerita, saya tidak judge, open ni, dengar dengan secara terbuka. Tapi dia boleh juga maksud secara literal lah. Maksud dia keluar daripada persekitaran yang tidak selamat tu. Yang saya cakapkan, mungkin yang dysfunctional family dia ni lah, dia selalu nampak parents dia bergaduh setiap hari. Itu yang dia membuatkan dia resah. So saya selalu cakap dengan klien saya, kamu keluarlah dari tempat tu. Mungkin lepas dia tidak sudah nampak parents dia hari-hari bergaduh, tidak sudah dia resah. Betul ke tidak? Ya, dia betul. macam saya cakap, macam tanah kan, it's like dysfunctional family ni, it's like tanah yang sudah rosak. So kalau kita tanam apa pun di situ, dia tidak akan tumbuh. Compare dengan tanah baru, tanah yang subur kan, kita tanam terus tumbuh. That is actually dia punya contoh lah. Dysfunctional family and a safe environment. Tanah yang sudah rosak tu ialah dysfunctional family. Tanah yang baru tu ialah persekitaran baru yang selamat. Maybe dia dapat cari bilik sewa kan, macam that his or her, dia punya personal space sendiri. So dia ada tu peace of mind dia. Betul. Sebab macam saya jawab lah, mungkin keresahan dia tu datang daripada dysfunctional family dia tu. Kena pukul hari-hari, kena marah hari-hari, nampak parents bergaduh, ataupun tidak nampak parents pun macam seminggu sekali je nampak. So keresahan tu boleh lahir daripada tu lah. So kita keluarlah daripada persekitaran tu. Betul. Dan kalau menurut bagi Chesley pula kan, adakah macam kalau family yang begini ni boleh menyebabkan keresahan juga? Contoh dia kalau anak-anak yang berada di usia belia. Apa nasihat Chesley sama kawan-kawan belia yang ada isu macam ni juga? Kalau saya kan sebab di usia belia ni kita banyak perlu nasihat dari keluarga untuk melakukan keputusan kan, sebab macam sambung sekolah atau ada masalah dengan kawan gitu, ada masalah dalam pelajaran pun kita minta nasihat keluarga kan soalnya. Jadi untuk belia yang memerlukan sokongan ni, dorang sangat keluarga ni memainkan peranan yang penting sebenarnya dari kecil lagi sebenarnya, sebab sentiasa akan dorang punya nasihat keluarga ni akan membina jati diri kita gitu. Jadi untuk kalau yang belia tidak ada family yang berantakan macam ni kan, dorang punya diri, identity dorang punya kelakuan cenderung buat benda negatif kan. Jadi kalau yang begini, kalau betul-betul adalah yang sekarang, carilah kawan yang boleh mewujudkan persekitaran yang positif gitu, yang boleh kita, ataupun kita cari keluarga saudara terdekat yang kita boleh
bersandar. Bagi kita semangat, boleh tolong kita gitu. Kalau bukan family kita yang asal bagi, kenapa kita ndak cari di saudara-saudara kita, Iya. gitu, atau kawan-kawan baru gitu kan? Ya, betul, yang dapat memberi sokongan, yang boleh kita percaya, Iya. kan? Dan oke, kita berada dulu seketika. Ada beberapa lagi soalan ini untuk Nera tanya sama diorang. Kita rehat dulu, jangan pergi mana-mana. Kupi FM, kita juga bini. Hai kamu orang, bertemu kembali di sini bersama dengan kami di Mind to Heart. Jadi ada lagi beberapa soalan yang Nera mau tanya sama kita punya tetamu jemputan pada hari ini, ada Mizan dan juga Chesley. Dan untuk soalannya seterusnya kan, apa yang Mizan mau bagi tahu lah sama masyarakat di luar sana kan, untuk menggalakkan dorang mencari sokongan bila dorang menghadapi isu keresahan ini. Dan mungkin Mizan boleh kasih share? So untuk masyarakat di luar sana ataupun pendengar-pendengar Kupi-Kupi FM, silalah dapat bantuan dan sokongan jika kamu ada mengidap penyakit mental lah, seperti keresahan ataupun yang lain-lain seperti kemurungan ataupun mempunyai gejala-gejala keresahan kan. Dia ni kesihatan mental ni dia sama seperti kesihatan fizikal. Kalau kamu demam, kamu jumpa dokter. Jadi kalau kamu ada keresahan, which is penyakit mental, kenapa kamu tidak mau jumpa dokter? So untuk pendengar Kupi-Kupi FM juga, banyak pihak dan agensi lah, sama ada kerajaan dan juga NGO yang menawarkan talian sokongan emosi lah, macam Befrienders Kota Kinabalu. Dan ini kalau kamu boleh call sih ada orang ni, dorang jawab juga lah. They have a very good volunteers, trained volunteers macam tu. Ini dari segi kerajaan pula, dari KKM sendiri, dorang ada talian HEAL lah. Ini talian ni specifically untuk akan dijawab oleh pegawai psikologi dorang, pegawai psikologi counseling KKM. Kita ada juga Buddy Bear Childline. Ini untuk kanak-kanak dan remaja untuk mengongsikan tekanan dan kerisauan. Buddy Bear Childline. Buddy Bear Childline. Yeah. Sabah or Malaysia? This one is Malaysia punya. Oh, Yeah. okay. Dan first time saya dengar itu Buddy Bear Childline, ada juga untuk kanak-kanak dan juga remaja. Iya. Dan mungkin Chesley boleh kasih share juga talian khas yang Chesley tahu, boleh kasih kongsi sama kita punya masyarakat untuk mencari sokongan. Oke, jadi kepada pendengar-pendengar Kupi-Kupi FM sekarang, kalau kamu rasa memerlukan sokongan emosi antara pendengar yang mempunyai keresahan, bolehlah kamu hubungi kawan Bah di nomor 012 775 3020. Oke. Apalagi nomor dia tuh 012 2 775 3020. Ya, itu dia. So, kamu boleh hubungi itu talian. Dan kalau ada rekan-rekan dan juga family Chesley lah kan yang sedang mendengar siaran Kupi-Kupi sekarang, apa yang Chesley mau kasih tahu dorang kalau dorang ada alami masalah ini? Kepada rekan-rekan dan keluarga saya yang sedang mendengar Kupi-Kupi FM sekarang, saya mau sampaikan, tetaplah bersemangat dan janganlah mudah berputus asa. Kalau kamu ada masalah, ada terfikir apa-apa yang kamu rasa tidak boleh kongsi dengan orang lain, kongsilah sama saya. Boleh chat, boleh call. Nanti saya dengar juga. Pergi kawan pergi makan kopi, minum kopi-kopi, boleh gitu, sama boleh. cerita-cerita. Kalau macam kita cerita-cerita, kalau macam saya rasa saya dapat turun lebih, saya boleh refer dengan konselor saya. Gitu. Begitu. Oke, ada konselor, ada juga rakan belia yang boleh dengar perkongsian kamu rangka kan. Dan juga dari pihak Mizan pula, apa mungkin kata-kata terakhir lah kan yang mau sampaikan kepada Kupi-Kupi FM punya pendengar sekarang ini pasal topik yang kita bincang pada hari ini. Mungkin ada sebarang sharing kah, message kah yang Mizan mau kasih share? Boleh. So pesanan saya untuk pendengar Kupi-Kupi FM ialah penyakit mental ataupun mental illness ni, dia ialah penyakit yang betul lah. Kalau kita demam, kita jumpa doktor, kita minta ubat, kita makan ubat demam. Jadi kalau kita ada penyakit mental, kita jumpa pakar penyakit mental macam pakar psikiatri atau profesional lain, macam pegawai psikologi, kaunselor berdaftar, clinical psychologist untuk mendapatkan bantuan seterusnya lah. Kita boleh dapat ubat-ubatan dan diagnosis dari pakar psikiatri. Kita boleh dapat terapi dan intervensi seterusnya daripada pegawai psikologi dan kaunselor. Juga pesanan saya kepada pendengar Kupi-Kupi FM ialah
jangan kita diagnosis diri sendirilah, dapat info-info dari TikTok terus saya pula nih yang keresahan nih. Ya, kita janganlah buat macam tu. Kita dapat diagnosis nih daripada sumber yang betul lah, daripada pakar psikiatri. Dia macam info-info kita dapat di TikTok nih, dia bagus untuk awareness lah. Tapi jangan gunakan tu untuk kita diagnosis diri sendiri. Macam seperti topik yang kita bincangkan hari ini, keresahan ataupun anxiety ni dia boleh berlaku dalam kalangan masyarakat kita, boleh terjadi dengan ahli keluarga kita sendiri, rakan baik kita sendiri, rakan sekerja kita sendiri. Jadi janganlah kita ambil mudah luahan dorang, jangan kita judge dorang. Bantulah dorang untuk dapatkan bantuan yang sepatutnya. Terima kasih kepada Mizan dan juga kepada Chesley. Dan untuk kita punya interview session pada hari ini, yang saya pasti banyak betul info yang sudah dorang kasih share sama kita semua kan. Jadi jangan lupa share awareness, share interview pada hari ini. Dan jangan risau, ada siaran ulangan pada hari Sabtu nanti, pada masa yang sama. Dan terima kasih sekali lagi kepada Chesley dan juga Mizan. Thank you. Thank you so much. Hopefully nanti kita akan jumpa lagi, kalau bukan di Konti tapi menatau di luar kan. Jadi apapun kepada anda di luar sana, terima kasih sekali lagi. Dan ada nih yang mau kasih share, ini soalan quiz lah untuk kamu rangkan daripada Kopi FM dan juga daripada YPC. Nanti Nara share sama kamu rang, sebab kalau kamu dapat jawab dengan betul, ada 2 pemenang yang akan mendapat hadiah misteri dari kami rang. Kita rehat dulu seketika. Kopi FM. Kita juga by name, tiada yang terkecuali.